Hai guys, assalamualaikum. Hari ini kita nak buat bubang. Okay, Ali kena cakap deras sebab dia pakai kamera. Ali pakai headset je. Tak ada sound. Tak ada mikrofon. Tadi aku buat peluang. Jangan tak aku duduk je. Kenapa aku tak sini? Lagi mati lah. Insya hang. Lepas tu kita ada tetamu jemputan pada hari ini. This is my best friend from Dajah. Why? Form 3 lah. Form 1 lah. Weh. Form 3 lah. Pindah bagai. Form 3 lah. Form 1. Okay. Daripada form 1. Okay. Alia dia tanya on Instagram. Okay, jap. Hari ni nama mukbang. Okay. So, kami hari ni kami dapat Subway. Jadi, memang kami beli benda-benda Subway lah ni. Semua Subway lah ni. Memang menu kita ni Subway. Okay. Lepas tu, Alia dia tanya dekat Instagram. Kalau hampa ada soalan apa-apa, hampa boleh komentar. Okay, dia ada letak macam poll untuk question. So, cepat guys, so, bagi respon. Macam mana? lupa this is not real time, okay. So, ada, okay, dekat Sawi ada semua suka dia punya salad dengan steak saja. Hang? Aku suka semua. Wow, yeah. Shit. Hampa tahu lagi satu. Aku first time tengok orang bubuh. Apa tu sos? Semua. Like, all of them. Sebab kita dah bayar. So macam bodoh. Itu logik. Kita semua apa yang dibagi. Logik lah sangat. Bajak lah. Macam mana rasanya? Sama je. Sebab sos kan semua sedap je. Kecuali honey mustard. Kecuali mustard. Mustard weh. Oh, tak suka juga. This is what I have on my plate. And for me is a Tunjuk. Burrito. I don't know whether it's a wrap or burrito. Sebab gemuk gila weh. I asked for wrap. Tapi dia jadi gemuk. Macam mana tu Alia lah tu. Okay, boleh start lah. Bismillah. Dia baca bismillah nanti orang pecam. Oh bagai. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima radaita lana wa kina adhaban amin. Besar kan? Besar. Weh dah. Oh, macam poket. Macam poket. Macam poket. Tak tahulah. Bismillah. Okay, untuk orang yang sana. Rasa macam kalau orang gemuk makan salad ni klise. Kalau-kalau nak kurus. Tak nak. Kadang-kadang memang sebab dia sedap. Ataupun kadang-kadang memang sebab dia gemuk. Tak, orang cakap macam asal pakai makan asal ajak je. Nak kukui ke? Diet ke? Macam sebab dia sedap. Tapi aku punya nampak macam pale sikit. Dia buat hot sauce sikit nampak tak? Kena kuit. By the way, Alia dekat Jitra jadi Subway yang kami pilih ni, Subway Simak. Ali tak pernah ada masalah lah kenapa. Betul tu dia berbual kat aku sikit. Standard. Sebab aku rap kan. Sebab kan lebih banyak sebab tadi dia tertebus. Ada tak makan daripada pagi, so aku makan dulu. Sekarang dah pukul 4, dia tak makan lagi. Okay, now Ali makan up to rap. Ika dia ada access untuk apa tu Alia punya Instagram. So dia akan baca apa tu Alia punya story lah. Apa-apa yang apa jawab, tanya soalan tu Alia akan jawab. Soalan first daripada Najah Sobri. Soalan dia, sambal apa favorite hampa? Hampa suka laksa telur kecai tak? Kau hampa tak apa-apa sangat dengan laksa. Dia kata sambal ke laksa? Belum ni dia nak tanya sambal. Betul tiba-tiba dia teringat laksa. Lepas tu laksa telur kecai pula tu. Aku suka laksa telur kecai. Apa nama ke? Laksa tu laksa tempat tu nama telur kecai. So, apa nama makan tak? Aku tak tahu nama makan ke tak. Yang aku telur dia berarti kecai ke? Teluk. T-E-L-O-K. Nama tempat tu teluk kecai. Bukan. Dia ada teluk yang dalam tu berkecap. Dah. Aku sana dekat dengan dekat dengan apa? Okay. Kalau kita tahu. Rasanya tak pernah rasa. Mungkin. Jom ikan kita pergi lagi. Okay. Untuk sambal, sambal macam mana? Dia tanya sambal apa? Sambal ke apa? Macam tumbuk dah. Sambal udang ke, sambal sotong ke, sambal ayam ke? Ada. Sambal nak sambal kosong je dia. Ada sejenis kalau macam nasi lemak, aku nak sambal tu kosong. Tak mau ikan bilik? Tak mau. Okay. Tapi kalau hamba goreng ikan bilik, aku ambil. Aku tak mau dia campur. Ada something wrong dengan pencampuran, aku tak tahu kenapa. Sebab aku tak suka. Okay, sejelah. Okay, aku sejenis macam mana? Aku sejenis yang semua boleh. Hang yang aneh lah. Hang yang aneh. Tunggu benda masuk dalam badan hang. Macam sos tadi. Ha, kan? Kalau tidak, hang makan sos
cakap dia tumbuh sikit. Ini apa benda ni? Okay, next question from Diana Rahim Rogers. Oh, okay. How did you get so good at makeup? Was it all self-taught or did you go to at least one class? Self-taught sebab YouTube. YouTube, ya. Hang pun aku pun tahu hang belajar daripada YouTube. Hang aku hang belajar hang takkan ambil kelas. Eh, dah aku tak ambil kelas. Kau makeup macam mana? Aku makeup tengok orang je lah makeup. Entahlah. Aku tak makeup sangat pun. Ada setakat bohong lah. Hang duk pakai lipstick, pakai foundation je. Hang nyubah mana? Blank. Benda tu ubah je lah. Mana boleh orang tahu benda ni apa kalau dia tak belajar? Aku sendiri dari Instagram kot. Tengok-tengok kan. Explore. Sekarang ni senang. Banyak tengok YouTube Alia Azizan. Tak tanya hang. Hang mohong. So kalau ni lagi senang nak belajar apa tengok makeup, hanya tengok YouTube, ada Instagram dah tak payah nak tengok YouTube sangat. Dulu memang nak belajar ni, nak tahu macam mana. Alia memang suka tengok Misha Fun, Spakish, Makeup by Tiffany D. Kalau hampa kenal maksudnya hampa orang lama lah. Siapa lagi? Kak Tito. Aisyah. Bukan eh. Tak tengok Alia. Sini tak tahu kata ada yang Melayu punya. Sumpah. Sumpah tak tahu. Lani aku tahu. Okay. So conclusionnya self-taught. Via YouTube. Okay, soalan ketiga dari Kirah Nasek. Alia kerja atau berniaga sendiri? Alia kerja. Okay. Soalan keempat dari Nili Zainuddin. Hai Alia. Nak tips macam mana nak buat foundation tak cakey masa pakai bedak? Apa hang punya view hang bila orang cakap cakey? Cakey aku rasa tak berkerak lah bahasa kita. Berkerak macam apa ya? Macam pakai foundation then pakai bedak then nampak macam nampak lah foundation tu tak blend well dengan bedak tu ke dan nampak macam tumpukan ha tumpukan bagi aku lah aku punya point sebab bagi aku macam keki tu dia macam kalau tebal je dia akan jadi keki. So kalau kita bubble light tak ada isu keki lah. Lepas tu kalau hang macam base dia macam hang layer tu elok faham tak macam lah kali lepas tu hang spray kan kan lah kali bila muka nampak macam keki sangat hang spray dia nampak macam kulit hang balik ha yang tu okey. So untuk jawab soalan tu dia macam memang teknik. Memang kena pakai foundation try and error. Next daripada Meja. Hi sis, umur berapa? Love lah sis punya makeup. Berapa kita punya umur kah? 23. Sila kelaram. Tambah lagi 5. 28 guys, 28. 28, 1990. Next daripada Norakam Rudin. Alia pernah rasa down tak bila buat makeup tapi orang tak bagi respon yang baik? Yup. Kalau Alia buat makeup yang colourful, selalunya tak ramai yang suka. Tapi makeup tu lah yang aku rasa macam oh my god. Faham tak? Aku rasa macam kalau aku buat makeup yang macam banyak-banyak colour semua tu, aku rasa impressed dengan cara aku blend, cara aku gayakan benda-benda tu. So aku rasa macam proud. Tapi bila kita share dekat social media, mereka tak tahu apa nak ni. Sebab mereka maybe most people takkan pakai benda macam tu. Jadi mereka macam buat apa mereka nak, you know, buat apa mereka nak tengok sesuatu benda tu. Kalau mereka rasa macam tak bagi apa-apa benefit kat mereka. So that's that. Yes, I do feel down. Seterusnya dari Wani Hassan. Favorite dark store highlighter. YNY lah mostly. Hang nak pakai dark highlight? Tak. That's the answer. Aku tak okay, okay. YNY lah. YNY. Baru ni ada tengok yang apa tu? Physician Formula tu best. Yang tu je lah. Soalan seterusnya dari Sharina Suhaimi. Alia edit video pakai apps apa? Pakai handphone or camera untuk record video? Love you so much. Thank you. Dia ni lah yang bagi Ismael Suhaimi. Jizani. Aha. Buat shout out kat aku. Oh iya ke? Dia buat dia kenal makeup artist. Okay. Wow. Alia pakai handphone Samsung Note 8. Edit pakai KineMaster. Dia. Nah, ni daripada pun HR Hani Rambi. Banyak-banyak orang Alia yang Hani ada nampak set makeup pakai No 7 powder. How was it? I'm asking because I like it. Apa maksud Alia? Tapi kau pernah tengok lah few review Innisfree dengan yang sesuatu kan? Dua tu yang orang duk buat itulah kan. Aku pernah pakai juga. Tak suka. Tak best. So aku macam tak mau try dah Innisfree.
Tapi aku, lepas aku dapat orang bagi aku, aku dapat cuba lah. And memang dia lain sangat dengan yang Skittles. So untuk mengesyotkan kita punya ni, memang ada suka yang Innisfree berbanding yang Skittles. Okay, next Aisyah, color corrector yang bagus dan murah untuk under eye. Selalu LA Girl je weh. Apa ni? LA Girl. LA Girl. Haa, LA Girl. Hang tak pernah pakai? I love you. Sebab kan hang ada macam putih hitam. Kalau tidak, hang pakai apa je? Aku pakai, aku pakai foundation yang bedak tu je. Sebab aku selalu duduk tengah panas Alia. Aku selalu keluar. Tuang. Jadi aku macam tak mau aku bunuh muka jadi kaki. Hang pakai bedak foundation untuk nak tutup celah-celah di muka je lah. Maksudnya hang self aware kata hang tu ada celah. Ah, yelah, of course lah. Aku tak. Hang tak ada celah. Aku ada lah. Baik. Dan also nak tutup daripada sun. Protect. Pakai juga sunscreen tapi kalau lepas kita pakai sunscreen. Sunscreen. Macam dekit kan. Bila pakai bedak. Aku suka. Actually, aku suka bila pakai bedak tu dia macam okey balik. Hang nak set je sunscreen lah. Okay, daripada Aisyah juga, I love you. Nunggu. Okay, ni soalan best ni. Daripada Aina Mardia, what is your biggest regret? Kalau boleh betul balik lah. Kenapa kita nak kena cakap pasal apa yang kita regret? Itulah, tapi kalau aku lah, seriously. Aku patah balik masa, aku nak pergi tampak Alia. Tak dulu lah? Ha, Alia dulu kata. Pakai seluar hitam. Tak kisah hang nak macam hang nak ni. Tapi belajar. Belajar betul-betul. Tak payah apa tu. Jangan duk macam aku tak ada fikir banyak pun. Tapi masalahnya aku tak mau fokus dalam pelajaran. Tu yang aku nak penampak dia tu. Daripada TP Memories. Ini macam nama design ke? Kemah ha? Tahu nak tahu. Macam mana nak beli foundation online tanpa swatch di kedai dulu? Macam ni kah? Berarti aku pun tanya-tanya kau. Beli je lah. Tapi kalau silap color minta maaf lah. Berani ambil risiko. Kedua daripada TP Memories juga, boleh tak one day buat realistic OMG aku dah lambat gila make up? Per. Kalau macam ni, solution dia satu dia, tak payah make up. Hampir lah. Sebab tak. OMG aku dah lambat gila ni memang dah lambat. Siapa yang kenal dia, memang tak. Alia keluar rumah, haram tak pakai make up pun. Sumpah. Realistic tak nak pakai lashes setiap kali nak keluar, everyday. Kadang-kadang kasut macam ha, ada masa nak pakai, pakai. Sebab serius, lashes tu macam make up lah. Tak macam mana hang buang makeup? Macam tu lah kena buang lashes. Maknanya dia kena bawa gam lah. Kena. Loh, gam tu satu benda je. Kena bandingkan dengan foundation, concealer, bedak, so on. Selalu aku sebab tu aku malas nak keluar kalau aku makeup. Easy. Okay, macam mana nak jadi flawless macam Alia daripada YSF Nazmam? You can never achieve this greatness. Honestly, nobody's perfect. Nobody is flawless. Kalau hampa tengok dekat-dekat kan, ada je flaws. A lot. Flaws! Flaws! Ada flaws weh. Flaws gigi. Flaw. Macam semua orang ada. It's okay. So you can never be me, duh. Ni soalan daripada Mas Ching 77. Dulu pernah ngaji kat SMTL tak? SMTL apa? Dari Langkawi ke? Oh. Pernah? Weh, hampa dah pergi. Kau boleh ke? Langkawi tu. Agak bila batu kau boleh eh? Oh, ni mesti dia ingat hang. Seindah sunyi. Lubang tu apa? Technically dia macam eating show lah macam tu. Kalau hang ya, yeah, that's all. Aku tak tahu nak explanation. Macam kalau kita Google, dia tulis apa? Lubang itself tu memang mean, maksud dia memang a host eats large amount of food. While ni bukan dia interacting with their audience. Kan? Ni bukan dia guys. So ini small question. Bukanlah semua gila ha. Banyak tak lah nak compare dengan mukbang. Nak compare. Compare tu mukbang lah. Okay. Ha, itulah mukbang. Kak Alia bila nak live lagi daripada Damn Daniel. Gila shady. Nampak. Aku dalam macam mana pergi mana? Aku dalam state yang emotionally unstable. And kalau aku buat video, aku boleh cut. Kalau aku buat live, aku tak boleh cut. So aku tak mau berpoya-poya. Eh, bukan berpoya. Berpoya-poya. Berpura. Oh, berpura-pura. Berpura-pura, buat happy ke apa ke. Buat live. Sedangkan aku tak rasa macam tu. So aku macam, I better not, okay? So,
untuk masa sekarang ni maybe not yet. Okay. Okay. Terusnya daripada Kamalia Ayu. Cara make up nak besarkan mata untuk mata sepet tak ada kelopak mata. What is kelopak tu? Kelopak ni tadi weh. In between. Ada pun tak ada. Maksud dia macam kalau orang sepet kan dia straight je. Dia tak ada kelopak. Ha. Kira dia ni maksud dia ni nak make up untuk orang mata sepet lah. Membayangkan orang mata sepet macam mana. Yang aku selalu buat, yang aku selalu tengok orang buat kalau sepet ni, mereka suka buat macam kat kris bagi nampak, mereka akan lukis balik dia punya kelopak. Tak pun mereka buat smokey eye. Simple, mimple, berkesan. Okay, daripada Adi Adiana. Tak nak tanya, kenyang cuma dah. Nak gitau adore you sangat-sangat. So cute and funny. Thank you, girl. Okay, daripada SYXX Rosli. How to be confident with dark skin? Dark skin. How to be confident with dark skin? Orang suka ngejek. Orang kita ni memang lah. Weh, masalahnya kulit kita weh. Macam mana kita nak? Sebab I was born with it. I don't. Kalau dia pernah ejek, depan ejek Tuhan. Aku faham tak? So don't let them get inside your head. Dia pernah kata sama people apa, tapi don't let their words bagi efek ke hampa. Hampa kena tepih je. Bukan dah tepih dia apa. Kalau boleh buat je. Tapi kalau tak nak lah recommend kan. So yeah, accept yourself first. Kalau hampa yang tak accept kata hampa hitam. Sebab tu apa tu rasa. Kalau hampa tengok comel yang kata aku hitam. So kami dua pun hitam lah. So kalau orang main habis kata aku hitam, jadi aku hitam. Habis tu masalahnya dua soal hitam. Kau masuk aku lah. Kan nak mengatakan apa? Kalau kata aku gemuk, aku terima lah kan. Kan kata aku hitam, aku nak buat je lah. Oh Hida nak tanya suka make up sis. Kasih. Dia orang bihar. Wow. Soalan yang sama. Daripada Mahirah. Kalau ada peluang nak putar balik masa, apa yang you nak tukar? Suruh ala lama belanja. Bersungguh-sungguh. Jangan pura-pura depan mak pok ya. Dan kelas jangan hidup. Jangan cinta. Oh, masa bila? Han tak cinta orang tu. Kebabi dong. Okay. Soalan seterusnya daripada Alia Syahidah. Tak sebenarnya kan? Kalau betul tu dah aku nak suruh cinta, aku nak suruh dia ni kan? Enjoy dia punya. Enjoy lah ni. Mm-mm. Tapi belajar tu penting tau. Sebab banyak je orang yang sosial tapi belajar kasi on point. Know your priorities. Soalan seterusnya daripada Watif Azmi. Makeup untuk orang yang ada parut jerawat berlubang. Kalau nampak the dent, nampak pakai foundation, nampak kena macam tekan ya. Kena isi dah lubang-lubang. Tapi first sampai kena pakai primer yang betul-betul boleh tutup lubang tu lah. Cuba dah hampa nak isi lubang tu sebab takut lagi kalau foundation masuk dalam tu lagi teruk hampa punya muka. Terusnya daripada Bihan Geli Makeup Sepang. Fall in love with your makeup sis. Ada buat kelas tak? Ada je. Macam kelas biasa-biasa macam kalau one on one buat juga. Tapi kalau di kelas ni Alia tak rasa macam Alia boleh. You know? So, kalau one-on-one, aku boleh lah kat rumah. Terusnya daripada Nur Alia. Mukbang apa? Ada buat yang cheese tak? Benda yang ada cheese ke tu? Pada ni Tina, saya tak suka cheese yang okay. Kalau cheese tu duduk dalam pizza, aku boleh. Lain pada pizza, aku macam beli sikit. Ayuh. Aku tak boleh. Macam orang duduk makan macam K-Fry tu tak boleh kan? K-Fry? Haa, nak beli tak? Yang pakai makan balon cheese lah. Oh, ya. Yeah. Aku tak boleh. Benda yang diri dia aku nak yang tak tahu lah dia nak bopi cheese tadi aku tak mahu. Macam ni pun sebab dia dah apa tu dia ada, dah seal macam dia dah lembek kan. Kau tidak tak boleh. Aku pun tak tahu kenapa macam sometimes aku boleh sometimes, tapi most of the time aku tak mahu. Aku rather not. Sama yang dia pun buat apa tu sama yang cheese tu. Dia pernah makan lah. Haa macam serious like gag if reflect semua geli. Soalan seterusnya daripada Intan Injah. Kak Alia nak mukbang apa? Traditional ke western food?
Instant. Sini kan aku nak tengok orang makan nasi goreng kampung. Makan kari weh. Okey bang. Ha, ablah. Ablah. Dia sebab dia berlemak, faham tak? Dia bukan yang benda yang kita boleh makan dengan pois. Macam kalau orang kata nak buat mukbang makan nasi seafood kata apa? Okey. Shout out. Ah, shout out. Okeylah. Tapi macam percaya. Ni pulang. Ni weh. So hari ni kita buat yang pastel lah sandwich. Kau tak makan kacang? No. Lu apa tak makan? Itulah dia aku kata. Hang nak rugi lah. Tapi bagus ke? Dah salahnya benda tu lah yang mahal lah ya. Rugi untuk hang, benefit untuk orang yang dekat dengan hang. Tak boleh. Bila nak buat room tour, makeup room lagi. Kami suka tengok daripada Azwin Up. Sebab apa Ika tak buat Ika? Agak-agak sebab apa Ika? Aku tak tahu nak jawab apa. Semak dah. Susah lah. Kena ambil masa mungkin setahun dua untuk dia organize balik. Hampa. Hampa nampak macam bila tak? Macam ni. Kalau hampa tu jenis yang buat kerja untuk simpan tak apa. Tapi kalau hampa yang jenis buat kerja tu sebab hampa nak kena lari pergi merata. Semak, semak, semak. Ni dia weh. Dengan ni. Aku tak mahu dah weh. Tak boleh weh. Tak boleh. So, aku tak mahu tak boleh. Simpan je lah sekejap ni. Yalah. Ni pun hari yang hang makan sayur habis tinggal daging dengan aku. Faham? Yalah, makanlah daging-daging best. Yalah, skut, skut, skut. Mama, how tahan hati masa Black Friday? Rasanya tak boleh kot. Sebab ada banyak juga ada nak-nak. Ada nak-nak. Ada nak officially beli kamera masa Black Friday. Black Friday ke Malaysia? Yalah, dah main Malaysia lah. Ada nak beli kamera, nak beli laptop. That's all. Macam mana sis deal with not having the perfect skin and any recommendation of foundation for super oily skin? By the way, sis ni cantik lah, my ideal and inspiration. Aku like. Daripada Tanushri. Macam mana deal with not having the perfect skin? Tak, like, always does. Like, walau dia ada, waktu dulu like have perfect skin pun sama. Ada have bad skin bersama. Yeah. Just accept yourself lah sama-sama. If you have that total acceptance, then jadi apa pun insyaAllah hang accept je. Redo. Ha, bahasa kita sepatutnya redo. Okay. Daripada Ilya. Akak macam mana nak lawa macam akak? Saya nak betul dengan akak. Susah lah guys. Nak jadi cantik je aku guys. Like. Aku baru tengok macam interview ni. Dia macam, how do you handle compliment? Like macam mana? Sebab ada orang yang tak suka. Macam dia tengok. Orang tak suka. Tapi lepas tu dia macam, no lah. Yelah. Tapi kain ada kain yang jenis, kalau orang komik, dia lebih, dia malu. Tapi dia still buat macam dia, dia jadikan situasi tu lawak. So dia macam, dia terima tapi dengan bangganya. So macam, oh my god, thank you so much. Like, I know, right? So, it's so hard being me. Aduh. You really can't, you know. I just have that special amount of power yang bagi aku lawa. Aku je. Aku je lawa. Even orang sebelah aku tak ada lawa aku. Like, that's a talent, guys. Sis, start belajar makeup sejak umur berapa? And how you learn it? YouTube. Masa YouTube, 18 YouTube, lepas YouTube kahwin. Betul? Sebab dulu aku kenal dia, dia tak makeup. Dulu dia suka beli lip gloss je. Maybelline. Mama hancang kalau Allah kat sekolah tu memang poket dia mesti dia lip gloss. Okay. Macam mana nak ada high confidence like sis? Redo. Name official. Ajak aku. Tak maaf ya Min. Dah buat dah Min. Oh ni. Ni. Daripada ni pun brand drugstore mana yang sis paling suka lah. By the way kulit sis cantik sangat. Drugstore. Mostly apa benda yang Maybelline buat semua boleh masuk aku. Kalau untuk drugstore. Kalau barang tu tak elok pun at least macam like 9 out of 10 produk yang dia buat mesti ada boleh pakai. Jadi score. So Maybelline. Maybelline. Maybe it's Maybelline. Oh yeah. Min review. Ayah tak? Filipai. Min review. Okay. Oh, min review. Hana review pasal tu. Tadah. Okay, bye. Makanan kami dah habis. Okay, kami berjaya. Cuma tinggal satu je. Ayam tak habis ni. Super food.
Tak angkat tu aku buka apa. Cantoi. So terima kasih Kak Ika sebab meluangkan masa walaupun dia rasa macam diri dia PA hari ni. Sampai aku gemuk tak boleh jalan ni merata. Macam mana aku nak pergi high SP aku nak boleh. Macam dia gitu. Oi, kita dah off belum? Oh, dah off lama dah kan? Belum lah. So again guys, terima kasih kerana menonton. Kalau hampa masih baru, tolong subscribe. Kalau hampa nak tengok lagi video macam ni, hampa tolong komen kat bawah kalau hampa nak lah. Kalau hampa tak mau pun tak apa. Walau tak kisah sangat. Comment down below. So tengok orang YouTubers buat ni. His link. Subscribe. Like. Comment down below guys. Swipe up. Macam buta. Yang tu untuk his story. Aku tahu. Swipe up. Okay, that's all guys. Bye. Bye.